Biarpun gagal membantu Negeri Sembilan mencapai sebarang kejayaan pada saingan Liga Malaysia musim lalu, empat pemain import yang beraksi dalam pasukan itu masih dikekalkan dalam pasukan untuk musim hadapan. Mereka membabitkan tiga pemain dari Brazil iaitu Matheus Villa yang beraksi di posisi pertahanan, Jos Almeneto dan penyerang Igor Luis, serta perancang tengah dari Jepun Shunsuke Nakatake. Tunku Besar Tampin yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Sembilan, Tunku Said Razman Tunku Said Idrus Al-Khadri berkata pihaknya berpuas hati dengan sumbangan diberikan empat pemain import terbabit. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengumumkan senarai ketua jurulatih, pegawai dan pemain Negeri Sembilan musim 2020 di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi pada Isnin 30 Disember.